warahmatullahi wabarakatuh. Jatuh merutu tahu tak sabar ke api. Alhamdulillah ni le naga kaba, faya kaba. Ar amu video bira tawai WhatsApp ira lat. Kalau orang WhatsApp chat tak kita rofatan sana kerja saya. Ar amu number WhatsApp ke sini, ke sini tu rofatan ke sana kerja kita. Please suara subscribe channel ke itu cint. Subscribe tu cint rofatan. Ar amu subscribe tu cint. Video kir like tu cint aja. Jadi jadi ni le na galat semua. Kami okar perum sekena dapat le. WhatsApp nampak kesannya kesan itu fatan. Durano tu okar WhatsApp indem niu. Play store kesan sentan WhatsApp kesan kerap dia tu cuma tani. WhatsApp kerana ni tap dia tu cani ni. WhatsApp kerana ni tap dia tu cani. WhatsApp update tete arma tangu ba korte. WhatsApp message update tete arma tangu ba korte sajit. Ojek nak update tentara ni store sih apa sahaja nak update jamu, awak nak update tu cewi, WhatsApp ini update tak apa tu asuman sih ni sana garisnya asuman jangan sih ni sana garisnya, asuman akan sentani, asuman akan sentani, baki gubar rakan nanti, dot dot sajian kena rasa setting jual sentani setting yang kita senda, account sentani, account ram private sentani, private yang kita sentani asjalah tuan ini bukan si Who can see my personal info? Is it kana? Bakijala kana ratio ni kana ni. Bakijala kana ratio ni kana. About is it kana? Is everyone here is it kana? Nobody you touch it. Number WhatsApp it is it. Nami arge WhatsApp it kaki arge. Singa dubi suna damio kana nami WhatsApp it kathab do you umbege chu. Kana kara kana number WhatsApp it is it. Vachu dan data. Wajah grup ayam lagi tu betul lah, mungkin ular ibu lagi tu betul lah, lambat atas itu, kami nak kerakan offer di sini. Wan nada kita ni gula, tu mak video beratur buat itu debi ni, naga natura senjata, senjala tu senkabaja. Please subscribe tu cuci, rafatina like video, video kita like tu cuci, rafatina galatoma.